MISC Berhad memperuntukkan perbelanjaan modal CAPEX berjumlah $1 bilion tahun ini. Peruntukan ini akan digunakan untuk membiayai perniagaan segmen petroleum meskipun harga minyak mentah dalam pasaran global masih rendah. Antaranya pembinaan dan penghantaran 5 buah kapal tangki gas asli cecair LNG yang merupakan kontrak yang berjaya diperoleh daripada Petronas pada suku pertama tahun ini. Some of it, like I said, we have spent it on the two shuttle tankers which they have actually now being deployed into operation. So obviously, it will start contributing income. So that's one chunk of a part of the $1 billion has been spent in the first quarter. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas mesyuarat agung AGM MISC di Ibu Negara mengulas mengenai prestasi kumpulan. Ia yakin pendapatan MISC akan didorong portfolio kontrak jangka panjang dalam segmen perniagaan luar pesisir dan perkapalan LNG.